tersuratnya bahasa Melayu ditawarkan di Setsunan University di Osaka dan Tokyo University, cikgu. Bahasa Melayu dipersaitankan. Itu soal jawab dengan Profesor Dr. Koyoko Funada, ya, seorang pensyarah di universiti di negara Jepun, ya. Baiklah, kita teruskan. Baiklah, di sini ada petikan, ya. Petikan ni sebenarnya Mira diambil daripada buku teks tadi, iaitu halaman 18, ya, buku teks bahasa Melayu tingkatan 4. Jadi kalau tengok di sini soal jawab, maknanya ada yang menyoal, ada yang menjawab. Jadi yang menjawabnya ialah doktor, ya, Profesor Dr. Koyoko Funada. Jadi kita minta dua orang murid kita, ya, untuk baca petikan ini. Baiklah, siapa nak baca? Saya pernah cuba baca. Wow, semua kat tangan ni, cikgu? Ya, Jeza dengan Nadira. Okey, silakan. Silakan Jeza dengan Nadira. Di manakah program bahasa Melayu ditawarkan di negara Jepun? Program bahasa Melayu ditawarkan di Setsunan University di Osaka dan Tokyo University of Foreign Studies di Tokyo. Sejak bilakah program bahasa Melayu dijalankan? Program bahasa Melayu telah bermula sejak tahun 1908, iaitu di Sekolah Bahasa Asing Tokyo Gaikoku Gogako. Apakah yang dipelajari oleh mereka berkaitan dengan bahasa Melayu? Pelajar di sini mempelajari pelbagai aspek bahasa, antaranya termasuklah tata bahasa, membaca, mendengar dan berbicara. Mereka juga belajar tentang budaya, kesenian, sosial, politik, ekonomi, antropologi dan geografi Malaysia. Apakah aktiviti bahasa Melayu yang dijalankan? Banyak aktiviti bahasa yang dijalankan seperti pertunjukan sandiwara dan pertandingan pidato bahasa Melayu. Terima kasih, ya, Nadira dengan Jeza, ya. Baiklah, ya, Mira, mereka telah membaca petikan. Sebelum cikgu tanya kawan-kawan kita, ya, cikgu nak tanya Mira dulu. Apa yang Mira nampak di sini isi tersurat daripada petikan ini, ya? Yang tersuratnya bahasa Melayu ditawarkan di Setsunan University di Osaka dan Tokyo University, cikgu. Ya, betul, ya. Jadi di dua universiti ini murid-murid boleh belajar bahasa asing, ya. Bagi orang Jepun, bahasa Melayu adalah bahasa asing, ya. Jadi mereka belajar bahasa. Selamat pagi dan Assalamualaikum. Jadi sebelum menceritakan pengalaman saya harus ucapkan minta maaf kerana bahasa Melayu saya bahasa Indonesia. Oleh karena itu mungkin kadang-kadang ada hal-hal yang tidak dimengerti. Dan sebaliknya juga karena saya kurang pandai memahami bahasa Melayu. Jadi kadang mungkin jawabannya agak aneh. Jadi maaf sebelumnya. Nah, sekarang saya mulai bicarakan tentang pengalaman saya. Kenapa saya ketemu dengan bahasa Melayu? Begini, waktu saya murid sekolah menengah, saya sangat suka belajar bahasa Inggris. Jadi di universiti juga saya ingin belajar bahasa asing. Dan di universiti sudah disiapkan banyak bahasa asing. Misalnya bahasa dari barat, dari bahasa Inggris, bahasa Perancis, Jerman, Itali, Portugis, macam-macam. Dan juga dari bahasa negara timur, dari bahasa Indonesia, bahasa Kambodia, bahasa Myanmar, Burma, dan lain-lain. Dan jadi saya bingung. Dan saya minta ayah saya memberi nasihat kepada saya. Jadi waktu itu ayah saya mengatakan, kalau kawasan bahasa Melayu sumber alamnya sangat subur dan juga jumlah penduduk dan luas tanahnya hampir separuh dari seluruh negara ASEAN. Jadi lebih baik kamu belajar bahasa kawasan bahasa Melayu. Nah, waktu itu ada jurusan bahasa Indonesia, tetapi belum ada jurusan bahasa Melayu. Oleh karena itu, saya mengambil jurusan bahasa Indonesia. Saya sebagai orang asing menjelaskan tentang pendidikan bahasa Melayu di Jepun. Ya.
Jadi 800 dan di antaranya universiti yang memiliki jabatan atau meja bahasa Indonesia atau bahasa Melayunya kira-kira 10. Dan universiti yang memiliki kelas bahasa Indonesia atau bahasa Melayu sebagai bahasa kedua asing itu kira-kira 70. Jadi kenapa di sini saya catat bahasa Indonesia dulu daripada bahasa Melayu? Karena orang Jepang memikir begini. Kalau ke Indonesia harus belajar bahasa Indonesia. Tetapi kalau ke Malaysia tidak perlu belajar bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Bahasa Inggris sudah cukup. Oleh karena itu, banyak orang Jepang tidak belajar bahasa Melayu. Nah, lebih mudah belajar bahasa Inggris. Ya, begitu. Oleh karena itu, jumlah jabatan bahasa Melayu jauh lebih sedikit daripada bahasa Indonesia. Itu alasannya. Okey Prof, sebenarnya bila kita cerita pasal bahasa Melayu Prof, bagaimana Prof melihat tentang situasi sebenarnya yang berlaku dekat Malaysia ni? Betul ke orang kata warga Malaysia sendiri ada yang masih tak fasih bahasa Melayu? Jadi bagaimana Prof melihat situasi ni? Ya, setelah kita menubuhkan negara kan, 67 tahun saya kira, malang sekali lah kita masih mendapati ramai warga negara yang tidak boleh berbahasa negara dengan baik. Jadi ini sesuatu yang tidak berlaku di tempat-tempat lain, kan? Iaitu warga negara tidak mengetahui bahasa negara. Jadi di Malaysia malang sekali lah bahasa Melayu adalah satu-satunya bahasa negara yang tidak diketahui sepenuhnya oleh warga negaranya sendiri. Jadi saya kira cukup malang lah. Dan kalau ditanya mengapa, banyak sebab lah. Antaranya ialah sikap lah. Iaitu warga negara kita tidak mempunyai sikap yang positif terhadap bahasa Melayu, iaitu bahasa negara kita. Dan sikap ini kita dapat lihat dari segi pemikiran mereka bahawa bahasa Melayu itu tak penting. Dan juga tingkah laku mereka terhadap bahasa Melayu itu. Ya, kita dapat lihat pada iklan-iklan dan sebagainya. Jadi saya kira ya sudah 67 tahun kita merdeka. Sepatutnya perkara ini tidak berlaku lah. Perkara ini barangkali boleh kita terima kalau baru 6-7 tahun merdeka kan. Sekarang sudah 67 tahun kita merdeka. Kita masih menghadapi masalah ini. Jadi kita dari satu segi kan, kita gagal dalam proses pembentukan negara bangsa. Maknanya untuk menghasilkan manusia Malaysia kan. Dari aspek kebahasaan ini nampak sangat kita gagal kalau kita bandingkan dengan negara-negara jiran. Jadi saya kira sikap ini perlu kita perbaikilah. Baru-baru ni Menteri Pendidikan sendiri Fadhil Siddiq yang nyatakan bahasa Melayu di kalangan SJKC dan SJKT meningkat. Tapi dia mengukur tu mengikut kepada keputusan SPM. Jadi Prof rasa betul ke sebenarnya memang ada peningkatan kat situ, dan boleh ke kita sebenarnya mengukur tahap bahasa Melayu tu mengikut keputusan peperiksaan Prof? Saya kira ya dan tidak lah. Ya sebab itu keputusannya kan. Dan keputusan itu yang rasminya kita dapat lihat pada slip peperiksaan kan, anak-anak Cina mendapat grade A dan sebagainya. Dan tidak kerana walaupun grade A tetapi mereka tak boleh bertutur dengan baik kan. Jadi di sini saya kira persoalannya mereka belajar bahasa Melayu dengan bersungguh-sungguh ke kelas tuition dan sebagainya. Dan ya, pembelajaran bahasa Melayu mereka itu semata-mata atas asas instrumental, memenuhi syarat tertentu, iaitu lulus dalam peperiksaan.
Lepas itu dalam bahasa kasar, bahasa Melayu dipersaitankan. Kenapa kita tak boleh jadi macam Indonesia yang semua orang berbahasa Indonesia kan? Kenapa kita tak boleh jadi macam tu, Prof? Kita tak boleh jadi macam tu sebab kita membina negara kita pada tahun 57 tu apabila kita merdeka dan juga semasa kita membentuk Malaysia tu, kita mengangkat dasar integrasi, sedangkan Indonesia dan lain-lain di Asia Tenggara ni kecuali kita saja semuanya mengangkat asimilasi. Jadi dasarnya tak sama. Jadi selama-lamanya kita tak boleh jadi Indonesia lah. Sebab dasar kita lain. Dasar kita integrasi. Sebenarnya integrasi dengan asimilasi ni dia berbeza jauh. Langit dengan bumi. Bagi saya lah, untuk hasilan lah, ataupun dengan izin outcome, penyatu paduan yang baik ialah asimilasi. Bukan integrasi. Tetapi kita memilih integrasi. Jadi, lihat saja tahap perpaduan kita hari ini. Integrasi itu begitu ringan lah kalau dibandingkan dengan asimilasi. Tetapi dalam keadaan begitu ringan pun kita dapat lihat warga negara bukan Melayu, contohnya Cina, masih belum bersedia, dah 67 tahun, beberapa keturunan dah, belum bersedia untuk menerima struktur sosial Melayu, iaitu bahasa Melayu. Kalau terima pun untuk lulus peperiksaan saja, tidak lebih daripada itu. Jadi sebenarnya kita ada masalah di negara kita. Seperti yang saya katakan dan selalu saya katakan, kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan negara bangsa. Kita nak bentuk manusia Malaysia tu, gagal kita. Jadi dari segi pembentukan negara bangsa manusia Indonesia tu, mereka berjaya 100%. Kita tak berjaya. Kita masih ada warga negara yang kalau bahasa kasarnya sepatah haram pun tak tahu tentang bahasa negara.